بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كان في شيء من أدويتكم خير ففي شربة عسل أو شرطة محجم أو لذعة من نار وما أحب أن أكتوي. Maksudnya jikalau ada penawar yang paling baik muka surat 156. Jikalau ada penawar yang paling baik dalam penawar-penawar kamu semua, obat-obat semua ni. Padanya pasti ada minuman daripada madu, bekam atau pemanasan dengan api. Hadis Rawahul Bukhari nombor 5702, a uh, Muslim nombor 2205. Ya. Eh? kita sudah ulas secara uh, ringkasnya tempoh hari konteks Rasulullah sebut ni konteks zaman dia lah konteks ketika mana perubatan moden hospital macam kita hari ni tidak ada maka menggunakan elemen-elemen ubat uh, sebarang penawar ubat yang ada madu itu yang terbaik pada zaman itu eh? jadi kalau hari ni kita nak apply hadis ni semata-mata Ha. Dia jadi tak kenalah Semata-mata Tapi kalau memang kita nak ambil madu Sebab sunnah Rasulullah Dan madu tu madu asli Dan ambil dengan kadar yang sesuai lah ha. Ini bangun pagi Sudu Tak ada tengah hari satu sudu pula Duduk ha. petang sikit Setengah gelah air Takut kena penyakit lain pula tu <tik> Panas <tik> ha, Sejak pergi berok-berok berok, tak beritilah Mana ha? Jadi ada kaedah dia Begitu juga Apa nama hijamah Bekam Rasulullah tidak berbekam setiap hari Tapi kalau kita dengar Sahabat-sahabat kita yang buat bekam ni Soalnya dia nak suruh kita buat bekam hari-hari <laughs> Ini bukan sunnah dalam solat. <laughs> sunnah solat Rasulullah buat hari-hari Ini sunnah hijamah ha? Buat masa bila Rasa pening sakit tubuh Badan masa tu sebab tak ada rawatan lain yang lebih efektif. Zaman ni lagu mana? Zaman ni pelbagai cara lah. Gicek lah dulu hospital doktor tu. Pening-pening rasa tak selesa, vertigo tak. Ha, gicek lah hospital. Tengok ada darah tinggi, kecil mani, ada belakang dah lah. Ha, akhirnya, itu masih lagi diperbincangkan lah. Eh? Uh, itu diulah di bawah itu oleh Syedatul Yusuf yang kita ringkaskan Ketiga-tiga perkara yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Meliputi apa yang wujud pada zaman kita kini berdasarkan prinsip yang sama Ia mencakupi ubat-ubatan yang diambil melalui mulut serta rawatan Menggunakan alatan moden yang mempunyai unsur pembakaran iaitu elektrik dan elektronik eh? Pada zaman ni ada sakit yang perlukan rawatan yang menggunakan alat dialisis sebagai contoh eh? membersihkan pankreas ke buah pinggang ada buah pinggang ada buah pankreas kan yang dialisis kan eh, eh pankreas tak boleh buah pinggang dialisis <laughs> <laughs> baik Rawatan dan pencegahan yang dilakukan dengan menggunakan tangkal, azimat, kain, tudung yang digantung di tempat tinggi atau dibacakan jampi serapah dan seher adalah perbuatan jahil dan sesat sama sekali. Ini adalah kerana ia bertentangan dengan sunnatullah dan menafikan konsep tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Atu besarnya benda ni ni. Eh? Ada pun hal-hal yang Rasulullah sebut tadi iaitu berubat itu dituntut apa semua Ha, semuanya contohnya minum madu ha, itu satu perbuatan yang memerlukan uh, benda apa nama inilah ubat ada dia punya material uh, begitu juga uh, bekam tadi begitu juga apa dia menggunakan alatan-alatan ha. baik diriwayatkan oleh aqbah bin amir radhiyallahu anhu terdapat sebuah rombongan seramai 10 orang datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu baginda berbai'ah dengan sembilan orang daripada mereka dan tidak melakukannya kepada seorang daripada mereka. Lalu mereka bertanya, mengapa dengannya? Kenapa dia Rasulullah tak nak bayar ni? Baginda pun memberitahu terdapat tangkal pada badannya. Ha, Rasulullah tahu. Mujizat Rasulullah lah. Malaikat lah beritahu biasanya. Lantas lelaki itu memutuskan tangkal sama ada Rasulullah tahu tu sebab malaikat bagi tahu ataupun Rasulullah tengok nampak dia pakai dia tengkuk ke di tangan dia nampak benda tu dia dapat tangkal pada badannya lantas lelaki itu memutuskan tangkal itu kemudian barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaiah dengan lelaki itu seraya baginda bersabda man allaqa faqad asyraqa uh, sesiapa yang menggunakan tangkal maka dia telah melakukan syirik yakni kepada Allah azza wajalla uh, ya yeah. Siapa yang menggunakan tangkal mal'allaqa faqad asyraqa. Siapa yang menggunakan tangkal yakni dengan sengaja dan percaya sungguh-sungguh kerana pakai tangkal ni lah dia, dia dapat keselamatan, dia jadi kaya, dia jadi orang suka kerana tangkal ni. Uh, tapi masalah orang Melayu ni dia tak berasa macam tu. Dia kata memanglah pakai ni tapi hakikatnya daripada Allah ah kita pun payah juga lah kita <laughs> dia pakai takar penuh badan kita kata tak boleh ni Islam tak bagi eh ni asbab saja ikhtiar yang bagi Allah saya iktiqat Allah yang bagi ah kata payah juga kalau dalam kih ni senang memang dia duk pakar tu kerana dia yakin benda tu semata-mata yang boleh tapi sebenarnya itulah alasan kafe Quraish dulu eh? uh, ah, ah, berapa? Memanglah Apa nama kami hanya jadikan berhala-berhala itu sebagai Wasilah saja Minta dengan Allah juga Jadi level hujah tu Level hujah kafir kurash Bagi begitu selalu senang <laughs> Level hujah awak ni Level hujah kafir kurash Awak kata saya kafir Dah Hujah tu sebiji dengan hujah kafir kurash bila Rasulullah kata yang, yang kamu buat ni benda tak betul Syirik pada Allah begini-begini Aida Kami hanya menjadikan Berhala-berhala ini sebagai Wasilah ada ayat Quran tu saya tak ingat tu Siapa ingat bagi tahu Nah so, Kami hanya ikut ayah, ayah tu, Datuk nenek moyang kami Ni amalan tradisi Ah tengok Bila kita kata tak kena ni Tidaklah salah seratus peratus tapi tak kena dengan sunnah Rasulullah ha, awak siapa? Nak tolak ulama' ke? Ulama' mana? Ha, cek cek Tak ada pun ulama'-ulama' muktabar dalam mazhab syafi'i sebut gitu pun ha, Ulama' tu ustaz-ustaz dia Jadi, kita kata tak boleh lah begitu ha, Cuma alasan ni, ni kami dah biasa amal Turun-temurun Dah 4, 5, 6 generasi dah beramal dengan benda ni Jadi apa masalah? Kita kata Quran ni 1500 tahun lebih dah. Lagi tradisional. Ini ha, ni saya kalau saya tulis satu kertas kerja ataupun surat khabar ni meletuplah. Marahlah orang eh. Saya nak sebut kitab Jawi ni sebenarnya bukan rujukan muktabar. Oh saya rasa kena. <laughs> Dok fikir lama ah kena tu. Nak tulis tak nak, nak tulis tak nak. Kitab Jawi ni bukan rujukan muktabar dalam beragama sebenarnya ada eh? tetapi dalam tradisi alam Melayu kita ni kita jawi ni qala Allah wa qala Rasul ah, kita jawi lah, lah ah, dia sakrat dia kita kata suci lah ya, tinggi martabat lah. itu sampai dulu kalau suat kabar tu tulisan jawi ah, tak bagilah balut apa nama buat balut nasi lemak tu dia dengar ayat Quran juga <laughs> nah, tanpa mengetahui novel-novel lucah zaman tu pun tulisan jawi juga novel-novel ya nak ramah lah dulu tu tulis cover pun gambar lukisan itu dah ada disimpan kita buat kajian kita jumpa lah benda-benda tu tulisan jawi elok ya. <laughs> sekali tengok pun kita arak lah kalau orang tak kerti baca jawi langsung orang tak erti. orang kata ni jangan main kitab ni kita apa? Tok laki dia duk baca. <laughs> benda pelik-pelik macam apa? Kita pernah yang benar, tu. Pak Maung ha. duk baca kitab kitab sejarah. Ah <laughs> ha, tengok-tengok bagai lain. Kitab luar si tak sejarah. <laughs> Dan lain isi lain. Ha, tu. Pandai Pak Maung eh. Bantara Guru kan toy dengan Bantara Guru eh. Dia agogo mari bantara guru, hmm, apa. <gul> Baik katanya lagi. Al Imam Mumdzir rahimahullah dalam kitab Tarhib wa Tarhib, ha? Eh? jilid yang keempat, muka surat 239. Dari riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'allaqa tamimatan fala fala atamma Allah lahu wa man 'allaqa wada'atan fala ada fala awda'a Allah lahu." Sesiapa yang bergantung tangkal Maka Allah tidak akan menyempurnakan kebaikan bagi dirinya Dan sesiapa yang menggantung azimat Maka Allah tidak akan menjaganya Hadis riwayat Ibn Hibban Nombor 1086 Jelah tuan-tuan Hadis-hadis ni Tak payah syarah, tak payah ta'wih, tak payah nak hurai dah Selagi mana benda tu ada sifat Tapi dia akan jumpalah kau-kau ulama yang kata tak apa buat begini tak apa buat begini tak apa buat begini Imran bin Hussein pernah melaporkan kepada Rasulullah melaporkan Rasulullah SAW pernah melihat seutas kalung pada badan seorang lelaki yang diperbuat daripada tembaga lantah baginda bertanya apakah ini lelaki itu menjawab ia adalah al-wahina baginda mengatakan sesungguhnya ia hanya melemahkan kamu buang benda itu dari badan kamu jika kamu mati dan benda itu ada di badan kamu Pasti kamu tidak akan selamat selama-lamanya Apa maksudnya tu? Boleh difahami ha? Syirik lah Matilah mati dalam syirik ni Abadan fi finna Selamanya dalam neraka Na'udzubillah min alih ha? Hadis riwayat Ahmad nombor 20 ribu Hadis-hadis Rasulullah SAW Seumpama ini Sudah cukup menjadi hujah Buat para sahabat baginda untuk membuang segala perkara yang boleh mencederakan dan mencacatkan iman dan akidah mereka sama ada perkara itu mereka terima dari datuk nenek mereka terdahulu atau pengaruh baharu dari luar arab mari daripada farsi mari daripada rom mari daripada india mari daripada china zaman rasulullah ni tamadun tamadun tu hebat dah mari daripada tamadun mesir kuno Mari daripada tamadun Mesopotamia Lebih lama lagi ha? Dan daripada tamadun Babylon di Iraq Tak kira lah Zaman Rasulullah tu dah banyak dah tamadun lain tu Yang juga akhirnya datang memperangkan orang Arab ha, Tapi Sahabat-sahabat uh, faham Bila Rasulullah terima Bila mereka terima Quran dan sunnah Rasulullah Perkara-perkara itu mereka tak boleh nak ha, uh, Buat langsung so. Dan sebahagian daripada apa yang mereka sendiri reka Tok nenek sendiri Tok nenek moyang mereka reka sendiri uh, Kepercayaan itu Dan uh, tangkal mangkal itu uh, Kesesatan dari luar Kesesatan kepada dalam kebeng ini Tidak ada tempat ke dalam kehidupan mereka Yang disinari hidayah dan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Sebuah riwayat daripada Isa bin Hamzah Isa bin Hamzah Katanya daku masuk menemui Abdullah bin Hakim Dan terdapat kesan warna merah pada wajahnya Lalu aku bertanya adakah apakah kamu memakai tangkal? Beliau melantas menjawab Kita berlindung dengan Allah daripada perkara itu Na'udzubillah min dalik. Rasulullah SAW pernah menegaskan dalam sabdanya yang berbunyi Man allaka shay'an wukila ilaihi Sesiapa yang menggantung sesuatu yakni berupa tangkal maka nasibnya diserahkan kepada benda tersebut mana di dunia dan akhirat ha, nak sangat ambil gitulah ha, kemudian siapa tu riwayat Imam Ahmad nombor 18786 ha, 786 tu bahaya tu belakang <laughs> <Bilangkan. laughs> diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kat bahawa beliau masuk menemui isterinya Ibnu Mas'ud satu hari jumpa bini dia pada tengkuk isterinya ada satu ikatan ha tali ataupun ikatan lagu mana beliau lantas memutuskan ikatan tersebut kemudian beliau berkata sesungguhnya ahli keluarga Abdullah tidak lagi menyekutukan Allah dengan sesuatu yang tidak mempunyai kuasa ha betapa tegahnya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila nampak isteri anak-anak ada unsur percaya pada benda uh, yang macam tangka mangka tu ada uh, seumpamanya terus dia buat sesuatu yang membuangnya lah membuangnya itu kemudian beliau berkata aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mafhum sesungguhnya jampi serapah dan tangkan tangka serta attiwalah attiwalah di situ ya adalah syirik Uh, mereka bertanya wahai Abu Abdul Rahman yakni Abu Amin Mas'ud kami tahu tentang jampi serapah dan tangkal-tangkal itu tapi atiulah ataupun atiwalah itu apa beliau menjelaskan perkara benda yang dibuat oleh wanita-wanita untuk memikat suami-suami mereka uh, ada tak dalam tradisi Melayu kita? Ada. Apa dia? Nasi kangkang. Apa dia lagi? Macam-macam eh? Benda yang niatnya baik nak suruh suami ni jadi baik, tak tak nakal sangat di luar. Nah, tapi benda tu keji, khabith. Benda yang keji, benda yang jijik, benda yang kotor. Nah, akhirnya apa dia? Bersabit dengan benda kotor, khabith, jijik ni automatically permainan iblis setan selalu. Dia tak boleh lagi dah. Bila sebut kata sehir, bila sebut kata jampi sekapah, bila sebut kata puja memuja, dia melibatkan jin iblis selalu dah. Ha, apa semua tak akan terjadi melainkan ada campur tangan bantuan daripada yang namanya jin iblis apa semua tu. Nah. Hadis riwayat Ibn Hibban nombor 1990. Nur Al-Khattabi rahimahullah jampi serapah yang dilarang adalah jampi serapah yang bukan berbahasa Arab dan tidak difahami maknanya. Barangkali ia diselitkan dengan mantra sihir atau maksud yang kufur kepada Allah Namun jika maksud difahami dan mengandungi zikir kepada Allah Maka ia diharuskan Anilah hujah Sebahagian daripada Ustaz Ustaz Kawan-kawan kita juga lah Yang mengatakan jampi serapah harus Selagi mana makna dia, maksud dia difahami Dan guna ayat Quran dan hadis Ya uh, masalahnya setakat yang kita duk kaji kalau jampi serapah tradisional Melayu lama memang bercampur aduk dengan apa dia dengan bahasa Sanskritnya dengan bahasa apa tak tahulah lah ha, tu tak boleh tak difahami ha, dia kata tak apa saya punya boleh faham bahasa Melayu ya ha, dia nak juga lah dia nak juga kita kata rukiah lah guna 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 ayat Quran hadis cukup lah kenapa nak mantra mantra dia kata benda boleh jangan kata tak boleh iyalah kita berkata kata begitu tapi dah dalam bab yang sama ada hadis, ada ada ayat Quran yang jelas daripada Quran dan hadis. Kenapa nak guna yang tu juga? Ha, dia nak jugalah. Eh, memanglah kalau bincang secara panjang lebar. Tapi dia begini tuan-tuan, pengalaman saya lah. Orang Melayu kita ni kalau benda-benda yang cenderung kepada nampak itu dan ada ulama ataupun memang ada keharusannya di kalangan ulama' Cara dia buat tu bukan yang harus tu, lebih tu pada tu lagi. Contohnya apa dia? Ni lah, ok, harus pakai wafak. Memang harus pun, ulama' bincang, memang harus. Pakai wafak. Wafak ni macam lukisan ayat, tulisan ayat quran apa semua, letak di badan. Secara tak langsung, macam tangkal juga lah. Tapi banyak syarat dia. Kita bincang selalu. Jika soal budak tu, dah... Jika dia seorang baby Tak erti baca sendiri ayatul kursi ha, Dan dia memang ada gangguan Maka kita tulis atas ketah cucu kita tu ha, Selit bawah bantal tempat dia tidur Okey lah ha, Sesuai lah dia baby Tak erti baca lagi Dan tujuan kita letak supaya terlindung daripada setan iblis Itu memang ulama benarkan Ya yeah? Tapi kita dah besar panjang apa lagi nak buat gitunya? Baca sendiri lah ayat kursi tu ha, maksud dia eh? tetapi bila ada ruang keharusan tu sedikit pengalaman saya melihat orang Melayu kita ni dia bukan setakat tu dah kalau dia berubah ayat kerusi saja tak apa habis segala benda dia berubah oh, berubah tu <laughs> ha, tu masalahnya eh? jadi ruang keharusan tu selalu diceroboh lebih eh ulama haruskan ha, atas premis ulama haruskan tu dia buat benda yang uh, kita tak boleh kawal, siapa jadi bid'ah, siapa jadi apa begitu begini, eh. Itu satu benda yang tak boleh dinafikan oleh mana-mana pihak lah Cuma kalau bahas secara akademik, secara ilmiah sungguh Ya ruang Macam tempoh hari lah Apa dia? Renjih-renjih Apa nama kereta tu lah Ambil berkat ke orang mana ke oh, Kalau bincang panjang lebar gitu gini Tengok usul fiqh ke apa semua begitu gini Memang kesimpulannya ada sebab ada sebagian ulama haruskan atas faktor-faktor yang pelbagai nah. masalah orang kita ni kalau dia berkata orang harus tu dia buat dia buat tu lebih pada tu ha, tu jadi kata uh, kita lah sebagaimana pengajian kita kita tak setuju lah ha, uh, kita tak setuju dan kita cari cara yang lebih tepat dengan sunnah Rasulullah yang jelas dia punya uh, hukum sunnah yang confirm dapat pahala berbanding dengan yang diharuskan oleh ulama berdasarkan dalil-dalil umum yang tidak ada dalil khusus yang akhirnya ulama sendiri pun tak berani nak kata benda ni sunat dapat pahala tak berani dia kata harus ha. harus ni paling rendah lah tuan-tuan eh ha, nak buat juga ikut mu <laughs> nak, nak buat juga nak kata apa buat ikut mu Ada setiap kali basuh kereta di apa nama Pak masuk kereta tu suruh bangla tu baca. <laughs> so, ha cucu. Kalau kita tanya kenapa buat ni? Oh ni kereta ni supaya berkat, supaya ni, supaya ni, supaya ni. Ha itulah. Nah. Kemudian ada pula oh kita ni beli kereta ni dulu sebab tok ayah sekian-sekian mandikan eh? supaya Sepanjang dok makan ni tak ajin kena accident. Ha oh, jadi jadi satu keyakinan begitu pula ah, ha, tu salah dah lah Dan saya ingat tak ada orang lah buat kata gitu Eh tapi tak ada-tak ada orang Melayu ni jangan <laughs> Oh kanu cicing ni lah Begini-begini-begini ha. Kanu begini-begini lah Begini-begini-begini ha. Dah Baik katanya lagi Uh, dalam lafaz di atas jampi serapah dikira sebagai doa dan lafaz pengharapan kepada Allah kata Syekh Dr. Sudaudawi rahimahullahu taala rahmatowaasiah bukan sebagai rawatan atau penawar ha, kena niat tu kena betul bila tulis kalau lagu mana ke jampi serapah tu sebenarnya satu bentuk doa juga ha, ya Allah dengan keberkatanmu ya Allah jadi tapi cara baca tu macam jampi Kerong kerang kerong kerang kerong kerang ni dia baca laju kan dengan berkatmu ya Allah dengan berkat Nabi Muhammad dengan berkat nah dengan berkat macam macam lah aku mohon padamu ya Allah begini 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 kerong kerang kerong kerang kerong kerang kerong kerong cuma ada tengah tengah kita tak faham kerong kerang kerong kerang bunyi siam tak siam Jawa, tak Jawa ah kita punai nah kena setengah jam ni juga tu doa. Apa dia sebut ni? Dia panggil setan iblis mana tak tahu. Hati kita risau tu. Baik katanya lagi apa dia? Dalam keadaan di atas jampi serapah dikira sebagai doa dan lafaz pengharapan kepada Allah Subhanahuwataala bukan sebagai rawatan atau penawar. Jampi serapah atau mantra orang dulu-dulu dicampur aduk dengan seher syirik atau azimat yang tidak difahami maknanya. Itu jadi masalah. Bila bercampur aduk tu jadi masalah. Baik. Pernah diriwayatkan bahawa Ibnu Mas'ud juga radhiyallahu anhu melarang isterinya daripada menjampi serapah sebagaimana yang pernah dilakukan oleh kalangan mereka yakni adat Jahiliyah pada zaman Jahiliyah dulu. Lalu isterinya berkata kepada beliau yakni kepada Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Pada suatu hari aku pernah keluar lalu seseorang melihat kepadaku kemudian air mataku mengalir يعني ya, beliau terkena ain pedengki yang jahat. Ada sungguh ya penyakit ain ni. Pandang, pandangan mata yang diini dengan hasad cemburu. Wallahu alam saya tak berani nak kata cuma setakat teori saya uh, tetap ada apa nama elemen iblis jin jugalah. Maksud saat orang duk tengok dengan hasad tu dengan berkobar dengan amarah dengan mulut dia jahat sebut Anjing ambil kesempatan pergi buat jahat pada dia. macam jadi seher jugalah. Tuju-tuju gitulah. tapi itu teori saya. Tak ada pengesahan daripada mana-mana dalil ke semua. Cuma penyakit ain betul-betul ada. Sahabat Rasulullah pernah ada yang kena. Dr. Mazhar pernah cerita. Tapi saya tak jauh jumpa tek tu sendiri. Uh, Samaha so Mufti Pergelih pernah cerita. Ada sahabat yang sahabat lain tengok dia mandi. Yalah mandi. Baju tak pakai. Jadi puji. Cantik tubuh badan dia tu maksudnya orang dengar kalau hari ni six pack lah kok oh, lapan ke dua belah ke tahu lah kita ni satu pack eh, masalah tu <laughs> jadi bila puji tu puji tu bukannya hasad ke bukan apa puji jadi sakit kawan terlepas tu, tu sehingga kan ada cara rawatan dia tu sendiri barulah sembuh lagu mana boleh check balik cerita tu eh tapi nak kata adalah seher ni ada side sahih tafriqah pemutuh apa nama hubungan suami isteri ada wujud sahih isteri apa nama isteri menyehirkan, melakukan benda-benda yang dengan tujuan untuk suami ni taat pada dia dengan kata jadi bodoh jadi pening ada masyarakat Melayu kita pun ada dalam hadis pun sebut juga cuma teknik kaedah tu mungkin berbeza-beza kita yang masyhur tadilah nasihat akang Mungkin di belah negara arak dia guna ketiak wallahu alam. Itu kaedah masing-masing. Nah, tapi confirm kota, habis keji jijik dan seumpama dan melibatkan syaitan iblis. Confirm. Ha, dan tidak dimulakan dengan bismillah lah benda tu. Bismillahirrahmanirrahim nak buat ada. Eee, okay. okey. Apabila aku menjampi, okey, ni uh, suatu hari tadi uh, isteri Ibn Mas'ud ni dia uh, ialah orang Arab jahiliyah dulu dia ada japis rapuh dia tu dia dah amat jadi bila Islam lagi uh, baru mereka faham lah antara benda yang tak boleh buat adalah benda-benda lagu tu uh, Islam lagi akidah tauhid lagi aja jangan bergantung dah pada yang namanya khurafat tahyu apa semua mistik-mistik mengarut-mengarut ni tak kita Islam agama wahyu minta dengan Allah uh, ia iya abudu wa ia kana sta'inu minta pada Allah semua Kemudian ini masuk istirahat cerita apabila aku menjampinya yang ini bila dia kena terkena AIN tadi uh, penyakit panahan mata hasad cemburu tadi dia jadi satu keadaan lah iaitu apa dia uh, air mataku mengalir mata dia ni mengalir soal air mata maka kemudian dia pun jampilah sebagaimana jampi zaman Jahiliyah dulu. Eh, kenapa tak bunyi? Halo, halo. Habib Hendri. Jadi dia pun jampi, lebih kurang dengan jampi yang dia ingatlah pada zaman Jahiliyah dulu. Dan ternyata bila dia jampi, jadi, tuan-tuan. Jadi tu maksud apa dia? Air mata dia tu berhenti mengalir. Ah. Dia jampi dengan jampi Jahiliyah ni. Berhenti mengalir air mata yang terkena sakit ain tadi tu. Okey. Suspend dah. Oh kalau gitu boleh lah jampi. Ha dengar dulu pergi habis hadis ni, cerita ni. Baik, Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu berkata kata pada dia, itu adalah syaitan. Ah, mana syaitan? Apa dia panggil trik dia lah. Muslihat dia. Talbis yakni iblis Syaitan Yang ni apa dia? Apabila kamu taat kepadanya, yakni baca uh, apa nama Jampi zaman Jahiliah dulu, maka uh, dia pun akan menghentikannya. Ia uh, apabila kamu taat kepadanya, ia biarkan kamu. Apabila kamu mengingkarinya, ia menikam mata kamu dengan jarinya. Bila kamu tak baca Jampi uh, Jahiliah yang ada unsur tak betul tadi tu, maka dia pun cocok mata dia, cocok jari dia ke mata kamu menyebabkan mata kamu jadi sakit balik. Jadi cara iblis nak kata macam kita lah. Eh jadi ni. Gijo potok bomo ke? Kan? Kita gijo potok bomo. Tok bomo buat keluar apa? Ni, batu karang. Saya tengok video tu guna pisah. Lobik ketuh, Oh itu kata jadi ni. Ah. Uh... Testing. Okey. Jadi kita kata jadi ni berdasarkan SOP piawaian syariat. Kalau kata rawatan yang semacam itu jadi sungguh sekalipun. Jadi pada diri kita. Alhamdulillah Allah Ta'ala uji sakit apa-apa batu karang ke lagu mana. Pergilah rawatan sokol apa nama bedah batin ke lagu mana ni. Jadi sungguh. Memang sembuh. Okey, macam mana kita nak hadapi perkara itu? Nah, kita kata jadi ni. Kalau jadi tak kata betul. Ha. Jadi tak jadi bukan kriteria untuk kata dia itu patuh syariat. Jadi itu boleh jadi guna sahih ke guna syaitan iblis mana ke cara memang tak boleh. Ha begitu. Tidak menjadi satu hujah rawatan apa-apa tu bila berhasil ha, bermaksud dia patuh syariat Islam terima tak semestinya maksud kalau kaedah dia tu kaedah yang menggunakan seher meskipun kita sembuh kali pun ha, tetap kita berdosa besar mesti wajib bertaubat pada Allah Ta'ala maksudnya kalau lepas rawat tu sembuh sungguh kita ni nah umur panjang ngaji sikit jumpa kelas-kelas kita ni ai, tak boleh kena bertaubat maksudnya itu satu benda yang termasuk dosa besar guna khidmat sahih jin iblis tak tahulah kita kira begitu ha. maksudnya jadinya dia merawat tu tidak menjadi hujah dan bukti bahawa ia adalah patuh syariat diterima oleh syariat tidak bah inilah yang boleh kita fahami daripada kisah isteri Ibnu Mas'ud tadi bila mana dia terkena ain panahan mata orang lain yang hasad cemburu pada dia dia pun mula baca jampi sirapah jahiliyah bila dia baca berhenti bila dia tak baca, berai balik. Ibnu Mas'ud kata jangan baca. Sebab apa? Sebab bila kamu baca tu iblis suka, maka dia pun stopkan keluar air mata. Bila kamu berhenti baca, dia pun cocok mata kamu dengan jari dia supaya kamu berai. Supaya dia kata apa supaya dia? Supaya soalannya nak kata, "Ah jadi weh." Ah ha, gitu. Itu yang berlaku pada sebahagian kita bila kita jumpa Tok Bomo ni. Eh Tok Bomo ni Allah. Eh Allah eh? walaupun semaya bay tidak eh? Ha? tutup aurat berkembang macam tu kalau perempuan tu dengan rambut sekabar hari mandi kedok dok tahu mandi wajib kedok dok tahu eh tapi hebat lagu mana kita masuk rumah dia tu terus orang oh, tahu dah nak apa jadi itu indikator kita hebat benar betul bukan begitu ini yang mari wali terbang apa semua <laughs> kena tipu ni kebenaran diukur hukum bukan pada perkara itu patuh syariat ke tidak piawayannya ataupun kaedah dia tu ada ha, apa nama menepati ke tidak dengan apa nama kita panggil dawabik disiplin dalam perawatan uh, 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 Islam itu ini ha, tidak bagi setengah kita orang Melayu yang banyak lagi pengaruh dengan pengaruh-pengaruh tradisional ni uh, dia melihat hebat sakti luar biasa lain macam ada kelebihan. Ai tu memadai untuk kata orang ni bawa kebenaran. Tak boleh begitu. Oh jangan dia. Kalau kata tak betul, eh, Takkan dia ada pengikut. Tak kira, tuan-tuan. Dalam secara Islam ni, lepas Rasulullah wafat, Musa al kaza, Nabi ibni Melay Nabi Melayu. Nabi apa nama nak mengaku um, nabi selepas Rasulullah lah. Uh, lepas Rasulullah wafat saja. Tuh jadi ada dah murtad, tamariddah dan kemudian mengaku nabi oh, uh, parak lah. Rasulullah kalau bahasa kita kubur Rasulullah tu merah lagi. Berapa ramah pengikut dia? Ha cek baliklah secara. Kalau tidak puluh ribu kalau tidak belah ribu, puluh ribu. Kena cek balik lah, saya betul tak ingat lah. Tapi masa pertempuran antara Sayyidina Umar dengan pihak Al-Riddah, Pertempurannya dahsyat sampai mati lama sahabat. Bermasuk lama lah. Tu Rasulullah baru mati tu. Kubur merah lagi. Ah, Ya ni ukuran ramanya pengikut bukan ukuran kebenaran. Hari ni orang dah buat perbandingan. Oh tengok tok guru kami, follower berapa? Tengok. Ah ha, kita dikira begitu. Kawan-kawan hmm, kita pun buat keluar apa? Follower Syekh-Syekh International Oh juta <laughs> Itu yang Dia cari ni Follower pengikut-pengikut ajaran sesak Ramai juga <laughs> Nah, ha, Begitu Baik, uh, apabila kamu mengingkari maka, namun jika kamu lakukan apa yang Rasulullah SAW pernah lakukan, maka itu lebih baik buatmu dan lebih mujarab untuk kesembuhanmu. Renjiskan air pada mata kamu dan ucapkan azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi ishfi anta syafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiruka yughadiru saqama nah, ini antara ayat ruqyah lah antara doa ruqyah ya Orang okay, yang buat rukyah ni duk baca, duk afah duk baca lah ni. buanglah kesakitan ini, maksud dia. Wahai Tuhan sekalian manusia. Uh, rabbin nas. Eh, azhibil Ba'asa, Rabbin nas. Ishfi. Apa nama syifa yang ni. Sembuhkanlah aku ni, bagi penawar pada aku ni. antas syafi. Sesungguhnya engkau tu maha. Maha penyembuh. La syifa illa syifa'uka tidak ada kesembuhan melainkan kesembuhan daripadamu syifaan la yughal diru saqama yang tidak meninggalkan sebarang kesakitan hadis riwayat Abu Daud nombor 3883 maksudnya buang benda-benda yang pi jahiliyah, jahiliah apa semua tu bacalah doa hadis nabi ha tu lah. jadi kita pun kena lagu tulah ha, kita pun kena lagu tulah sepatutnya ya Baik, kesembilan kata Syed Dr. Yusuf Kordawi tadi pasal apa nama uh, pasal uh, yang dia bincang tu pasal apa nama berkaitan dengan Jampis serapah apa semua ni. Ya, seher. Maka yang kesembilan uh, dalam dia, dia ulah lagi kita boleh pergi sikit lagi adalah berkaitan dengan Sial Majal. Uh, kepercayaan nasib malang, sui kalau bahasa apa tu ataupun kalau bahasa Cina apa tak ada ong apa dia duk baca feng shui feng tu angin shui tu nasi lah angin nasi hala orang ni mengadap kena mengadap kepada barak ni hari sekian-sekian kalau nak gitikan kuda kena hari sekian bulan sekian ha, nah, tu. dah ada ke tu dalam Islam tak ada kita dulu nak kahwin orang tua-tua dulu ha, yang duduk setting apa nama hari bulan beranak bila ni unsur apa ah ha, tu satu hal dah baru tengok hari bulan beranak ni kalau kahwin bila apa bulan sebelah orang ni oh bulan tak molek tu begini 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 gini. gini, gini, gini. Kata berapa tak molek Musa itu musa itu kujuh. tak sesuai nak kahwin ha, okey tak ada masalah Kenapa tu? Haa, tu lah. Kalau ikut kiraan-kiraan ilmu-ilmu Melayu lama. Pada hari bulan sekian tu, kebetulan bulan Safar. Ha, bulan Safar ni, bulan tak molek. Haa, dia wari dah tu. Begitu, begini begitu. Nak naik rumah. Rumah baru. Kereta baru. Haa, moleknya hari Khamis. Ha, hari berkat sikit, begini-begini. Hari Selasa Rabu ni, huay berkat. Saya cerita dulu, kan ada ustaz ceramah. Dia kata, kalau nak baiki kereta kereta rosak hari Senin ke hari Selasa dia kata ah, tak boleh baiki kereta tu ah, kata ustaz ni ni ceramah ni surat sama saya tu adalah jemuk orang ah beritahu surat so, apa dia hujah dia tak tahu lah tapi dia sebut petua orang tua tua kalau ke mana saya so, kita pakap doa kereta dia breakdown atas plus hari Selasa <laughs> nak tahu dia panggil ke depan <laughs> apa pun ajaran mengaruk tapi dia ada asah tu Adalah kita kita jauh mana dia baca tu nah, Mesti Nah Allah Rabbi Ya Karim Baik, Siamaja yang ni rasa malang Kita baca sikit Kalau cepat habis, habislah oh. Okey Kepercayaan Siamaja boleh berlaku kerana faktor tempat masa individu atau makhluk tertentu adalah termasuk dalam kefahaman tahyul yang masih kuat atau bahasa tahyul takhayul khayalan lah. Yang masih kuat mencengkam pemikiran orang Islam sama ada secara individu atau berjamaah dalam masyarakat bahkan. Lihat bagaimana kaum Nabi Saleh alaihi salam berkata kepada baginda, "Qalu tayarna bika wa biman ma'aka." Mereka menjawab, "Kami merasa nahas dan malang dengan sebabmu dan juga dengan sebab pengikut-pengikutmu." Eh? Nah, pengikut Nabi Soleh kata ataupun kaum Nabi Soleh kata sebab kamu dah pengikut kamu lah kami dilanda uh, eh, malang nasib yang malang uh, ha, punya lah percaya pada nasib malang nasib tak baik tu datang daripada benda-benda lagu ni begitu juga bila berlaku tsunami gempa bumi di Indonesia apa semua dalam era moden ni masih ada yang duduk apa nama percaya sebab apa berlaku ni Oh sebab penunggu kepada gunung Karakatau ni marah sebab apa? Lama tak buat sesembahan. Lama tak bagi, tak bagi apa nama, apa nama, dia panggil apa, moja ni lah. Jadi kita buat, ambil ayah hitam, semelih, mengadap sungai. Ha, tu. Jamu. Ya, jamu tu yang kenyang siapa dia? Budak-budak yang -budak main curi lepas tu. Orang oh, Jawa lama, orang Jawa Melayu lama, dia letak sesembahan dia panggil. Eh. Dulang ayam lah. Nak minta hajat ni. Jumpa busuk. Busuk. Dia dalam ada keberkatan kalau kita tak situ. Budak-budak tu -budak standby by. Ha, boleh makan besar hari kita hari ni. <laughs> Letak dia pergi. Hmm, ayah panggang hari ini kita. Puak, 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 puak. Duduk petang sikit kawan tu mari. Habis. Alhamdulillah. Nampaknya doa kita diterima. Hmm. <laughs> ha, eh, gitulah. Siapa utang? Itu sahabat-sahabat kita bangsa Cina sekarang Buah dia tu ya buah-buah buah plastik lah Buah-buah apa Buah lima semenang budak Melayu dah ambil makan eh? <guluh> Kalau kapur lah Memang duk tunggu apa? Ha. Pakai buah free lah kita Ya <guluh> ambil Baik katanya lagi Lihat juga apabila Fir'aun dan pengikutnya ditimpa bala oleh Allah SWT yatayyaru bi Musa wa ma'ahu maksudnya mereka mengatakan nahas dan malang itu disebabkan oleh Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya surah Al-Araf ayat 31 131 lihat juga kata-kata golongan kafir yang sesat kepada para pendakwah dan Rasul Allah Subhanahu wa taala ketika mana mereka ditimpa bala inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassanakum min azabun alim Oh, ingat surah Yasin eh? Sesungguhnya kami merasa nahas dan malang oleh sebab kamu ha, Kemudian dijawab oleh mereka Ta'irukum ma'akum Nahas dan malang kamu itu adalah disebabkan kekufuran yang ada pada kamu Surah Yasin ayat 19 Apa yang dimaksudkan ialah punca malang Sial majal Itu berpunca daripada diri mereka sendiri Ia adalah kerana sikap sombong, angkuh dan degil ada apa yang dibawa oleh para nabi dan rasul daripada Allah SWT sendiri dan natijahnya adalah kufur kepada Allah. Orang Arab jahiliyah dahulu berakidah dengan akidah yang berasaskan khurafat dan tahyul yang tidak masuk akal. Islam datang mengembalikan semula mereka kepada kepercayaan yang lurus berpandukan panduan akal dan wahyu ataupun wahyu dan akal lebih tepat. Ya. Ah. Jadi bila tidak ada uh, wahyu, yang khurafat-khurafat ni asal daripada mana? Daripada akal, bijak sendiri o, kata kata. Memandai-mandai. Merasa-rasa zon. Lagu ni kok lagu ni kok lagu ni kok ha. Apa tu? Spekulasi akal. Apa dia? Falsafah lah tu. Itulah asal falsafah. Falsafah apa dia? Guna akal. Eh? Mikir, nak cari hikmah. Tapi dalam duk fikir-fikir tu rasa oh, bijak dah ni bijak dah ni tak kena dengan wahyu. Ha, tak kena dengan wahyu, eh? Ha, seronok tu. <laughs> sikit lagi, sikit lagi. Ada pergi dua sikitlah. Baik Rasulullah SAW pernah menggandingkan sikap percaya pantang larang petua warisan yang dikaitkan dengan sial majal ini dengan amalan sihir. Bomoh, pawan, dukun, pawan dan seumpamanya. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahhana aw tukih tukihana lahu aw sahara aw suhira lahu." Bukan daripada kalangan kami sesiapa yang merasa malang atau dirinya seorang yang malang. Ah ha, ni orang Melayu ni. Beranak-beranak ada bulu muka. Oh, suwe ni. <laughs> Budak ni bawa malang ke dulu ke? Beranak-beranak tak cukup sifat. Uh, pada bangsa tak sempurna Cacak lah senang tak kira lah cacat kaki ke apa uh, budak ni ni bawa nasi malang ni pada keluarga ah, ini ya adakah begitu hakikatnya tidak tidak ha. Uh, lepas tu keluar anak adalah keluar contohnya beranak contohlah satu hari bulan satu ha. Uh, tahun baru oh ni anak bertuah ni sebab apa lah pada satu, hari bulan satu. Jadi, ha, dikira tuah dengan tuah dengan tulah ataupun dengan apa nama kita kata tuah dan juga tidak tuah ni pada lahir bila? Ha, tidak daripada ajaran Islam. Ha, tidak daripada ajaran Islam gitu. Ha, tapi orang Melayu kita ni ha, tengok jari. Ya eh, adalah tanda-tanda. Oh tak lalak situ. Apa oh, tuah ni? Oh ni. Oh bagus ni. Oh ha, mana ada begitu. Tapi dalam tradisi Melayu ada kitab-kitab khas yang membincangkan hal-hal yang lebih kurang itu ha, jika lah siapa yang lahir bulan safa mana-mana ibu ayah suami isteri yang bersama pada bulan safa takdirnya lekat anak malam tu nanti lahir ya anak dia akan jadi gila akan jadi bengong la haula wala quwwata illa billah ha, tu ustaz tu mengajar kita tu ada ya, orang kapur pusing Allah malam safar lah. Apanya? Ah uh, khurafat tak aruk belaka. Hmm. Baik, katanya lagi. Eh uh, Tadi hadis riwayat At-Tabarani dalam Mu'jamul Kabir. Bukan daripada kalangan kami siapa yang berasa malang dan dirinya seorang yang malang membomoh atau minta dibomohkan atau mengamalkan sihir atau minta disihirkan. Rasulullah SAW juga menyatakan Al-Iyafatu Wattiyaratu Wattarku Minil jibati al Adalah garisan yang ada pada pasir Ia adalah sejenis ramalah yang masih wujud Sampai ke hari ini dalam setengah masyarakat Kata Qardawi Attarku Ya ini amalan peramalan nasib menggunakan batu Manakala al jibti Pula bermaksud sesuatu yang disembah Selain Allah subhanahu wa ta'ala Ahmad Eh Perasaan dan kepercayaan sial majal dan malam boleh terjadi kerana sesuatu yang kita sendiri sangka benar terjadi adalah satu perkara yang tidak berasaskan ilmu atau realiti yang nyata. Ia adalah anda yang kosong, jiwa yang tiada iman dan minda yang tiada berfikir dengan baik. Ia adalah tanda kelemahan seseorang yang meletakkan kepercayaan kepada ilusi semata-mata. Jika tidak, mana mungkin seseorang manusia yang waras boleh menerima bahawa nasib malang seseorang itu berkait dengan tempat tertentu atau mereka percayakan jika bunyi burung begitu maka akan terjadi begini. Ah uh, orang kita berdia bunyi burung hantu. Wah ada orang nak mati ni. Bunyi burung hantu. Eh siapa dia bagi tahu saya. Gitulah kampung dia masa dia mula-mula kahwin tu dekat rumah mak mertua dia tu. Satu hari ada burung hantu marilah kalau ke kemana, lalu ke terbang ke bunyi. Oh oh oh. Ah oh. oh, dia kata sudah dah takut dia. Ada orang mati malam ni ni. Allah. Dia pun mari cerdik juga di kampung dia tu ada Cina. Bela burung hantu satu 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 apa nama satu reban. Dia kata rumah tu tu burung hantu satu reban ada. Tak ada orang nak mati hari-hari Apa tak? Ada kadang-kadang minda ni nak buka minda tu. Terlalu percaya benda yang tidak ada asah ya. Atau mereka percayakan jika bunyi burung begitu maka akan terjadi begini. Kadang-kadang berkaitan kelipan mata. Ha, ni orang Melayu juga ni. Kedip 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 ai. Nak boleh apa? Nak boleh duit kalau ke mana garu tangan gatal tangan dah. Tangan kanan nak boleh duit ni. Tangan kiri, ai, nak habis duit. <laughs> tangan kanan nak boleh duit. Macam ayam dah lagu gitu. Tengok-tengok dia bergedip, bergedip, Kena seorang apa dia, stroke lepas tu. <laughs> Rupanya ada kaitan dengan kesihatan. Tapi <laughs> ada sungguh tu tanda-tanda ya. ada berpeluh, tangan jadi kebas. Itu ah, kena, itu satu-satu-satu benda yang medik. Uh, itulah kena, kena baca sikit memang ada tanda-tanda kita boleh rasa sebenarnya tak selesa kalau lagu mana saya eh tak boleh nyawa ke eh? orang yang pernah tak kena dia tahulah Jadi kebah dikebah ke lagu mana ke eh? dan seumpamanya na'udzubillah min dhalik semoga Allah Ta'ala jaga kita daripada hal-hal tersebut lah katanya lagi di sini jari atau kadang-kadang kerana terdengar bacaan tertentu ha. Apabila kita berhadapan dengan situasi yang mendorong kita ke arah keadaan tersebut, yaitu berperanan, berpersaan bahawa situasi yang sedang kita hadapi adalah sebuah fenomena khas maja atau malang, sepatutnya kita tidak terus berserah kepada dengan sangkaannya tersebut dengan mudah, apatah lagi taksub dengannya. Kita perlu melawannya kembali dengan sangkaan yang lebih baik dan tindakan yang membawa kita keluar dari sangkaan buruk dari awal patutnya kita tidaklah hanyut untuk main lagu tu, sepatutnya kita nafi tu, eh tak mungkin, Allah yang menentukan, Allah yang mengawal, Allah barulah kita isbakkan tu lah, kita nafikan dan isbakkan dengan hakikatnya Allah Ta'ala Itu gunanya nafi isbak tu menafikan, tak mungkin benda-benda ni berlaku kerana benda tu kalau Allah nak bagi jadi, jadi kalau tak, tak begitu terdapat sebuah hadis daif kata Qardawi rahimahullah yang diriwayatkan mengenai hal ini yang bermaksud tiga perkara yang tiada seorang pun akan selamat daripadanya iaitu sangkaan zan sial rasa malang dan hasad justru apabila kamu bersangka maka jangan selidikinya maka jangan selidikinya apabila kamu rasa kesialan maka jangan kamu berundur dari niat asal kamu apabila kamu berhasad maka jangan menindas rawahut tabarani la mu'jamul kabir nombor 3227 andai kata hadis di atas sahih kata, suhih, kata Khedawin, Ini cara dia ber ber kita kata berhaluslah eh dia kata hadis ni daif tapi andai kata hadis ni sahih dia kata nah ha, maka ketika-ketika perkara tersebut hanyalah lintasan dan suara dalam hati ia tidak mempengaruhi kehidupan zahiriah kita dan Allah SWT tidak mengira perkara jahat yang hanya bersifat niat dalam hati. Akhir sekali, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan, At-tiyaratu syirkun, At-tiyaratu syirkun, At-tiyaratu syirkun. Tiga kali Rasulullah ulang. Dan kita faham, bila Rasulullah ulang tiga kali benda yang sama, perkara itu sangat, sangat, kita kata, mandatori lah. Tiga kali ulang benda yang sama. Jadi, bukan okay, main-main lah -main, eh? ya. Maksudnya Rasul kata tiarah adalah syirik, tiarah adalah syirik dan tiarah. Hadis riwayat Abu Daud nombor 3910. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu juga mengatakan tiada manusia yang boleh berlepas daripada perasaan itu cuma Allah Subhanahu wa taala menghilangkan perasaan itu dengan seorang itu bertawakal kepadanya. Sebagai manusia tetap lintasan tu ada. Kita tak boleh nafi Hebatlah macam mana. Alin soleh lagu mana kita. Tetap akan ada lintasan. Allah. Ha, macam tu. M mungkin. Ha. Tapi benda tu boleh hilang dengan. Ada kesedaran ilmu. Dan kita hilangkan tu. Istighfar ke. Ataupun kita sebut lah. Ha, eh, tak boleh lagu tu. Maksudnya. Akhirnya akan ada bisikan ilmu kita. Menyebutkan. Tak betul ni sangkaan begitu ni. Allah. Kerana benda tu sungguh. Eh. Ha, ni. Tak payah eh, nafilah kita manusia yang lemah Bukannya iman macam Nabi dan Rasul Jadi ada waktu-waktu yang kita ah, eh, Ya juga ah, Ya juga tu ah, Cepat-cepatlah kita ah, uh, Istighfar ataupun kembalikan kesedaran ah, tak. Kita nafikan dan isbatkan balik Hanya Allah sebenarnya gini, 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 gini. Ah, Selamatlah kita eh? Wallahu ta'ala a'lam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.